Hadirin yang dihormati, mengumumkan ketibaan Yang Mulia Datuk Seri Haji Muhammad Nordin Abdul Aziz Datuk Bandar Kuala Lumpur diiringi pengurusan tertinggi di PKL. Serta warga kerja DBKL yang dihormati, ke Majlis Perhimpunan Bulanan DBKL bagi bulan Julai 2017 edisi sempena sambutan Aidilfitri Dewan Menerai Kuala Lumpur. Ya Hayu Ya Qayyum, birahmatika nasta'in. Jadikalah perhimpunan serta sambutan Hari Raya Aidilfitri 1438 ini bersama Yang Berbahagia Datuk Bandar Kuala Lumpur Datuk Seri Haji Muhammad Amin Nordin bin Abdul Aziz sebagai perhimpunan yang diberkati dan dirahmati. Sementara perpisahan kami nanti sebagai perpisahan yang akan diampuni dan diredai. Kami, hindarkanlah diri kami daripada perasaan keji mengeji, cemburu nista dan buruk sangka, iri hati dan meninggi diri, sifat malas lagi lemah, sifat alpa lagi pelupa, tidak berdaya lagi kurang. Kurniakanlah jua kepada kami sejahtera setiap masa. Berbagai aktiviti program dilaksanakan demi kesejahteraan warga ceria. Hadirin yang dihormati, kita bersama Puan Amy Hazel Harfiah dari Jabatan Perancangan Korporat dipersilakan. Hadirin sekalian, bagi pengumuman aktiviti bulan Jun sehingga awal bulan Ogos 2017 dimulakan dengan pada 8 Jun 2017 telah berlangsung bengkel skim pengurusan dan dasar perumahan pangsa puri Bandaraya Sungai Udang Segambut, Kuala Lumpur. Bengkel ini dihadiri oleh Yang Berbahagia Dato' Ibrahim Yusof, Pengarah Eksekutif Pembangunan Sosioekonomi. Seterusnya juga pada tarikh 8 Jun 2017 diadakan Majlis Berbuka Puasa peringkat DBKL di Lobi Menara DBKL 1 bagi tahun 2017. Berikut pada 13 Jun 2017 telah diadakan IDB Talk bertajuk Al-Quran dan Penjelajahan Angkasa yang diadakan di Dewan Mestika Institut Latihan DBKL IDB. Diteruskan lagi dengan aktiviti pada 15 Jun 2017 bertempat di Auditorium DBKL, Menara DBKL 1 telah diadakan program galakkan daftar pemilih tunaikan tanggungjawab mengundi anda tahun 2017. Program ini telah dihadiri oleh Yang Berhormat Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor, Menteri Wilayah Persekutuan. Berikut pada tarikh 20 Jun 2017 diadakan Majlis Khatam Al-Quran Perdana di DBKL bagi tahun 2017 yang diadakan di Dewan Mestika Institut Latihan DBKL IDB. Turut hadir pada majlis ini adalah Yang Berbahagia Datuk Muhammad Najib Muhammad, Pengarah Eksekutif Perancangan. Seterusnya pada tarikh 22 Jun 2017 diadakan pula Majlis Meraikan Penerima Zakat Wilayah Persekutuan sempena sambutan Hari Raya Aidilfitri bagi tahun 2017. Pada 23 Jun 2017 diadakan Majlis Penamaan Semula Masjid Jami' Kuala Lumpur yang kini dikenali dengan nama baharunya iaitu Masjid Jami' Sultan Abdul Samad. Lebih manis lagi, Sultan Selangor iaitu Sultan Syarafuddin Idris Shah telah berkenan merasmikan Majlis Penamaan Masjid ini. Turut berkenan berangkat ke majlis tersebut adalah Raja Muda Selangor, Tengku Amir Shah Sultan Syarafuddin Idris Shah. Hadir sama Perdana Menteri Yang Amat Berhormat Dato' Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak, Menteri Wilayah Persekutuan Yang Berhormat Dato' Seri Tengku Adnan Tengku Mansor, Menteri Besar Selangor Yang Amat Berbahagia Dato' Seri Muhammad Azmin Ali dan Menteri dari di Jabatan Perdana Menteri Yang Berbahagia Dato' Seri Jamil Hir Baharu. Baiklah, sebelum kita beralih ke aktiviti bulan Julai dan Ogos, berikut sedikit imbasan mengenai program Nur Ramadan peringkat Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur yang telah diadakan di 11 Parlimen Kuala Lumpur. Pada 31 Mei 2017, dimulakan dengan Parlimen Bandar Tun Razak di Masjid Sayyidina Uthman bin Ibni Affan.
pada 1 Jun 2017 bagi Parlimen Ceras di Masjid Jami Alam Shah. Juga pada 1 Jun 2017 di Parlimen Kepong, Masjid Amaniah Jalan Besar Kepong. 5 Jun 2017 di Parlimen Batu di Masjid Abi Ayub Al-Ansari Taman Batu Muda. Pada 7 Jun 2017 di Parlimen Titiwangsa diadakan di Masjid Ar-Rahimah Kampung Pandan. Pada 7 Jun 2017 juga bagi Parlimen Seputih di Surau Al-Hariah Taman Salat Jaya. Pada 10 Jun 2017 bagi Parlimen Bukit Bintang di Madrasah Al-Falahiyah Razak Mansion. Pada 13 Jun 2017 di Parlimen Wangsa Maju di Surau As-Sakinah PPR Gombak Setia. Juga pada 13 Jun 2017 di Parlimen Segambut di Masjid Al-Firdaus Segambut Luar. Pada 15 Jun 2017 di Parlimen Setiawangsa di Surau Muhajirin Desa Rejang Persiaran Rejang. Dan pada 16 Jun 2017 di Parlimen Lembah Pantai di Masjid Ar-Rahah Kampung Kerinci. Kini diteruskan dengan aktiviti bulan Julai 2017. Pada 6 Julai 2017 telah diadakan Majlis Jamuan Sambutan Hari Raya Aidilfitri 2017 Anjuran Puspadita di BKL yang diadakan di Dewan Mestika, Institut Latihan di BKL IDB. Turut memeriahkan Majlis Sambutan Hari Raya Aidilfitri tahun ini adalah yang berbahagia Datin Rohma Latif, pengerusi Puspadita di BKL yang juga isteri kepada Datuk Bandar Kuala Lumpur. Pada 11 Julai 2017 berlangsung pula Majlis meraikan bakal haji yang terdiri daripada pegawai dan kakitangan di BKL bagi tahun 2017. Majlis ini telah dihadiri oleh Berbahagia Datuk Bandar Kuala Lumpur dan pengarah-pengarah eksekutif di BKL, iaitu Yang Berbahagia Datuk Ibrahim Yusof, pengarah eksekutif pembangunan sosioekonomi, dan pengarah eksekutif pengurusan Yang Berbahagia Encik Roda Rahman. Majlis ini telah diadakan di Dewan Megapuri Menara di BKL 1. Baiklah, ingin saya kongsikan bersama hadirin aktiviti-aktiviti yang bakal dijalankan sepanjang bulan Julai 2017 dan Ogos 2017. Pada 12 Julai 2017, hari ini diadakan Perhimpunan Bulanan Bilangan 5 bagi tahun 2017 dan Rumah Terbuka Peringkat di BKL di Institut Latihan di BKL IDB. Pada 13 Julai 2017, diadakan Majlis Ikrar Bebas Rasuah antara di BKL dengan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM di Dewan Mestika Institut Latihan di BKL. Majlis ini akan dihadiri oleh Yang Berhormat Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor, Menteri Wilayah Persekutuan. Ia diadakan adalah bagi membudayakan sikap berintegriti dan bebas rasuah dalam kalangan warga kerja di BKL. Pada 16 Julai 2017 akan diadakan program KL Coffee Morning Siri 2 bagi bulan Julai 2017. Pada 20 Julai 2017 diadakan Majlis Rumah Terbuka Kementerian Wilayah Persekutuan Peringkat Kuala Lumpur di dataran di BKL bermula dari jam 11.30 pagi sehingga 2.30 petang. Pada 6 Ogos 2017 diadakan program KL Coffee Morning Siri 1 bagi bulan Ogos 2017. Dan pada 20 Ogos 2017 juga program KL Coffee Morning Siri 2 bagi bulan Ogos 2017. Baiklah, itulah tadi perkongsian bagi pengumuman aktiviti bulan Jun 2017, Julai 2017 dan awal Ogos 2017. Untuk maklumat lanjut mengenai aktiviti di bkl.gov.my, portal rasmi di BKL. Terima kasih di atas perhatian semua dan saya Kuala Lumpur, salam Aidilfitri. Setiap bulan di tahun semasa, mohon Datuk Bandar Majlis mempersilakan sampai ucapan buat warga kerja. Hadirin yang dihormati, majlis kini dengan penuh takzim mempersilakan Yang Berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Amin Nordin Abdul Aziz, Datuk Bandar Kuala Lumpur untuk menyambut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Alhamdulillah, saya ingin memanjatkan setinggi-tinggi rasa kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas limpah kemudian dan izin yang kita dapat bersama-sama berkumpul pada pagi ini untuk majlis perhimpunan bulan Julai, dan ini merupakan perhimpunan kali kelima dalam tahun ini. Semoga majlis kita pada pagi ini akan mendapat keredaan Allah. Perhimpunan kali ini juga merupakan perhimpunan yang istimewa bagi saya. Ini mereka lah yang draft apa ni? Ini merupakan perhimpunan yang istimewa bagi saya kerana saya punya tempoh perkhidmatan sebagai Datuk Bandar hampir tamat hujung minggu ni. Jadi patutnya hari Isnin ni saya merdeka lah.
Tapi di kesempatan juga saya ingin berterima kasih kepada Yang Berhormat Menteri Belah Persekutuan Datuk Seri Utama Tun Adnan bin Mansur kerana menyokong saya selama ini, dan saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada beliau kerana sekali lagi memberi peluang untuk berkhidmat selama 2 tahun lagi. Kerjasama dan bantuan semua pihak dari atas hingga ke bawah untuk sama-sama membantu saya melaksanakan tugas ini sebagai satu pasukan. Tugas ini bukannya mudah dan banyak cabaran. Saya rasa saya lah antara orang yang tak nak apa ni jawatan ni, tapi boleh kerana tiada siapa yang nak. Nanti pun saya suruh dia ambil, dia pun tak nak. Dia kata, kau buatlah dulu, nanti lepas tu pas kat dia. Jadi saya ni macam bidan terjun lah. Tak apa, saya tak tahu berapa lama saya bertahan. Saya berharap, itu sebab saya berharap supaya ada di Dewan ini dapat membantu sama-sama menjalankan tugas untuk Dewan Negeri. Dan sebenarnya saya sangat bangga, tuan-tuan dan puan-puan itu sangat berbangga bekerja sebagai anggota Dewan Rekolumbu yang kita pegang, yang mencapai banyak kejayaan berbanding dengan lain-lain local authority atau penguasa tempatan di negara ini. Dan saya amat berbangga dengan semua warga kerja di BKL yang bekerja dengan penuh dedikasi dan telah melaksanakan tugas dengan baik yang dikenaki oleh kerajaan dan Kementerian Wilayah. Sabar sedia bercakap. Tuan-tuan dan puan-puan, di kesempatan ini juga saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada seluruh warga BKL yang beragama Islam, dan maaf lahir batin, hari ini kita masih merayakan Syawal yang ke-18. Aidilfitri adalah satu hari kemenangan dan sebagai ganjaran yang mereka bagi mereka yang sabar dan taat beribadat sepanjang berada di bulan Ramadan. Kemenangan ini lebih besar artinya bila kita berjaya melaksanakan transformasi diri ke arah menjadi insan yang berakhlak mulia dan mempunyai nilai-nilai murni yang tinggi sesuai dengan peranan kita sebagai pembimbing dan menjadi contoh terbaik kepada insan lain. Di kesempatan ini juga suka saya mengingatkan kepada semua pegawai dan kaki tangan untuk sentiasa memberi perkhidmatan yang terbaik kepada warga kota di samping sentiasa menjaga keperadian diri, berintegriti dan berdisiplin dalam menjalankan tugas. Jadi saya nak cerita sikitlah, tuan-tuan dan puan-puan, saya berkesempatan diberi peluang oleh Yang Berhormat Menteri untuk pergi ke Kanada dan Amerika pada bulan akhir bulan masa yang lalu. Dan apabila saya pergi ke negeri-negeri ini berbanding dengan Malaysia di segi infrastruktur, di segi landscape, di segi prasarana, saya rasa saya bangga. Kuala Lumpur ini setanding dengan mereka dan malah lebih baik. Saya bagi tahu Jabatan Perancang Bandar mengapa Kuala Lumpur ni akan menjadi macam New York, sebab kawasan ni adalah kawasan yang terhad dan dengan pertambahan penduduk, jadi kita tidak akan dapat menghalau pembangunan yang semuanya naik macam langit. Jadi di New York tu tak ada, jarang dapat bangunan yang bawah 50 tingkat, semua 50 tingkat ke 100 tingkat. Ya, sedangkan Washington ni adalah negara ibu negeri dia macam Putrajaya, dia punya maksimum height 20 tingkat. Jadi kalau Putrajaya nak buat 20 tingkat bolehlah, tapi kalau dekat Kuala Lumpur memang kita kena benarkan sebab populasi bertambah dan kita tak dapat elak daripada migrasi. Sebab migrasi di kota-kota besar macam London, New York dan Kuala Lumpur ni itu tinggi. Dan dengan kemajuan dan pertumbuhan ekonomi, kita akan dapat lihat pembangunan di Kuala Lumpur akan lebih pesat. Cuma yang kita khawatir, apa yang terjadi di kota London, New York adalah di mana semua foreigner ini telah mengambil alih premis-premis di tempat tersebut. Dan kita dapat lihat pemandu teksi mula telah pun tak ada lagi orang putih di London tu membawa teksi. Semuanya warga asing daripada Ethiopia, Nigeria,
Afrika dan sebagainya, dan kita kuati satu hari nanti Kuala Lumpur, kalau orang tempatan tak nak, orang tempatan dah tak mau bekerja sebagai buruh bedaan, orang tempatan tak nak lagi menjadi penjaja, dan kalau orang tempatan tidak nak menjadi pemandu teksi, akhirnya pemandu-pemandu teksi ini akan dipandu oleh warga Indonesia atau warga India dan sebagainya. Ya, inilah fenomena yang penduduk Kuala Lumpur kena faham, yang mana mereka sentiasa membantah kepada kita mengapa kita tidak ambil tindakan pada warga asing, mengapa kita benarkan warga asing mengambil alih family privacy, dan mengapa warga asing ini tidak diambil tindakan sedangkan tugas-tugas ini adalah di bawah immigration, dan kita hanyalah sebagai penguasa tempatan yang melisinkan family privacy ini tanpa dapat mengawal kehadiran warga asing di Kuala Lumpur. Jadi itu sepintas daripada pengalaman saya di luar negeri. Ya. Jadi hadirin sekalian, jamuan majlis hari raya pada hari ini adalah untuk menghargai seluruh warga kerja di BKL yang sentiasa memberi perkhidmatan yang terbaik kepada warga kota dan komited dengan tugas yang dimanahkan. Jadi apabila kita bekerja keras, kita komited, jadi pentadbiran di BKL juga sentiasa nak menghargai semua pegawai dan kaki tangan. Jadi hari ini kalau kerajaan hanya dapat RM500 bonus raya, kita dapat RM1,000. Jadi kita berdoa lah lagi 4 bulan untuk tahu berapa kerajaan umum, dan kalau hasil kita baik, kita akan dapat bonus yang lebih baik daripada pegawai. Saya berharap majlis ini dapat mengeratkan lagi ukhuwah di antara pengurusan tertinggi, ketua-ketua jabatan serta semua warga di BKL. Untuk makluman, Kementerian Belah Persekutuan juga akan menganjurkan rumah terbuka peringkat Belah Persekutuan Kuala Lumpur di dataran di BKL pada 20 Julai. Di mana kita adalah sebagai penyerasnya, dan sehubungan dengan itu saya juga menjemput semua pegawai dan kaki tangan menghadiri majlis tersebut. Seterusnya adalah pengauditan oleh audit dalam di BKL ISO 9001-2015. Dan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bagi memantapkan lagi proses-proses kerja utama di BKL, sesi audit dalam MS 9001-2015 akan diadakan mula pada 17 hingga 31 Julai ini bagi meneliti tahap keakuran jabatan-jabatan. Untuk makluman, di BKL juga sedang dalam peralihan untuk mendapatkan persijilan MS ISO standard yang baru, iaitu MS ISO 9001-2015 yang mendekatkan kepada aspek keselamatan dan risiko. Moga-moga dengan usaha ini dapat meningkatkan lagi keyakinan warga kota terhadap perkhidmatan di BKL. Jadi kalau kita diarah untuk membuat tugas-tugas tahap keakuran ini, kita kena buat betul-betul lah supaya kita mencapai 5-star rating. Kita telah pun berjaya mendapat 5-star rating di segi keselamatan. Ya, sepatutnya majlis itu diadakan 2 hari sudah, tetapi terpaksa ditangguhkan. Tapi kita telah confirm kita menang, dan satu lagi kemungkinan kita akan dapat 5-star rating di segi star rating Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Cuma kita belum dapat surat, tapi saya telah dimaklumkan lah, ya. Jadi ini semua adalah hasil tugas-tugas kita, dan bukan mudah untuk menggagalkan star rating ini sebab penyediaan dokumen ini perlu bermula daripada sekarang, bukan saat-saat akhir. Kita perlu simpan dokumen-dokumen, projek-projek ini perlu didokumentkan supaya kita dapat membuktikan kepada kumpulan-kumpulan pemeriksa bahawa kita mempunyai segala dokumen, bukan saja kita mengadakan program tetapi didokumentkan. Sidang hadirin sekalian, tipikal juga akan melaksanakan pergelian perkhidmatan bilangan 7 tahun 2015, iaitu pelaksanaan dasar pemisah exit policy bagi pegawai yang berprestasi rendah. Kaki tangan yang berprestasi rendah bermaksud kaki tangan yang mendapat markah laporan nilaian prestasi 60% ke bawah. Jadi ada juga pegawai yang nilaian atau markah dia 60% ke bawah. Tetapi ada juga ketua-ketua jabatan tak tahu macam mana dia buat penilaian, saja-saja dia bagi kawan tu 60%. Jadi saya minta lah ketua-ketua jabatan memberi markah yang seadil-adilnya. Kecuali mereka ni ponti kerja, tak datang kerja, memang tak boleh buat kerja, jadi itu kita kena exitkan dia lah. Tetapi jangan
oleh kerana beberapa misunderstanding, dia diviktimaskan dengan memberi markah yang rendah. Rasional pelaksanaan exit policy ini adalah untuk mengekalkan pegawai yang komited dan berprestasi tinggi dalam perkhidmatan dan meningkatkan daya saing dalam menghadapi cabaran persekitaran masa kini dan akan datang serta mewujudkan perkhidmatan awam yang berprestasi tinggi dan berintegriti. Untuk maklumat, terdapat selama 35 orang kaki tangan yang berprestasi di bawah 60% pada tahun lalu. Dan setelah diperincikan 30 orang dan perempuannya boleh dianggap tindakan tata tertib kerana telah melakukan pelbagai kesalahan tata tertib, manakala 5 orang kaki tangan liar akan diambil tindakan mengikut prosedur exit policy berdasarkan pilihan perkhidmatan bilangan 7/2015. Sehubungan dengan itu, saya ingin menyeru kepada semua ketua jabatan untuk memandang serius akan pelaksanaan exit policy ini. Saya juga berharap agar semua pegawai penilai dapat membuat penilaian yang berkhidmat dan bijak kepada semua kaki tangan di bawah siliang masing-masing bagi LNBT yang akan dibuat pada hujung tahun ini. Majlis ikrar bebas rasuah diberikan bersama SPRM pada 13 Julai 2017, iaitu esok, akan diadakan majlis ikrar bebas rasuah di Amerika Lumpur bersama Suraja Cegah Rasuah Malaysia. Dan pada masa ini kita bersama-sama, pada majlis ini kita akan bersama-sama dengan lafaz ikrar yang disaksikan oleh Yang Berhormat Menteri Belanja Persekutuan dan Ketua Pusuan Jaya Pusuan Jaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Ini adalah sebagai bukti bahawa demikian tidak akan berkompromi dan dengan amalan rasuah, dan ini merupakan kaedah untuk menzahirkan aku janji serta komitmen setiap individu dalam demikian untuk menolak amalan rasuah. Pengurusan cekap tenaga selaras dengan peraturan pengurusan tenaga elektrik dengan cekap 2008 dibikin melalui jantar kuasa pengurusan tenaga JPT yang telah ditubuhkan pada 31 Mac 2016, akan memastikan pengurusan tenaga elektrik di bangunan-bangunan yang diuruskan dengan cekap. Berarti saya satu memorandum persefahaman MOU di antara TBKL dan pihak pengurusan tenaga Lestari SEDA telah ditandatangani dan telah dipilih sebagai satu projek menara satu, sebagai satu projek pemandu untuk pelaksanaan pengurusan tenaga bagi mematuhi peraturan pengurusan tenaga elektrik dengan cekap 2008. Saya berharap kepada semua pegawai dan kader untuk menjadi kaedah penempatan tenaga sebagai satu amalan yang diterapkan bukan sahaja di peringkat tempat kita bekerja, seperti malahan jadi amalan hidup di seharian di rumah. Jadi itu saja ucapan saya pada majlis pada pagi ini. Saya pun tak berapa beri tekak kulit dan ada sore throat. Dan saya akhiri pada kesempatan ini, saya menyusut 10 jari memohon maaf di atas apa yang telah tersilap. Semoga kita akan terus bekerja sama dengan bersungguh-sungguh, dan kita berharap majlis ini akan dapat merapatkan hubungan di antara kita. Dan bulan Sawal ini adalah satu bulan yang mana setelah kita berpuasa selama 30 hari, inilah untuk kita merayakan. Di samping itu, kita teruskan ibadah-ibadah yang telah kita buat pada bulan Ramadan. Kita berharap kita digunakan kesihatan yang baik, umur yang panjang supaya dapat berjumpa lagi dan dalam bulan Ramadan dan Syawal di tahun-tahun yang akan datang. Dengan itu sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu pertandingan mencipta logo dan moto, dan juga pertandingan mencipta poster dan gantung yang mana telah dihadiri semua warga kerja di Pikiran. Bagi tempat kedua dengan hadiah RM750 dan juga CD penyertaan dari Jabatan Perancangan Bandaraya. Dipersilakan Jenaidah Bukasi, Mujari Yaakob, Syarif Aznam, Muhammad Zaid, Muhammad Rizwan, Ruzwa Helina juga Muhammad Ridwan. Satu kumpulan ya.
Syah dan Syah Bandu ucapkan kepada semua pemenang. Terima kasih kepada Dato' Sri, dan dengan itu maka berakhirlah program perhimpunan kita pagi ini. Dipersilakan semua hadirin ke jamuan IDPPI di Kepi Tidak Bangunan Selatan. Walaupun silakan kita beri jawapan terlebih dahulu pada perusahaan tertinggi. Terima kasih.